Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Amma ba'd. Yang saya muliakan tuan-puan, akak, hadirin semua yang hadir ke majelis mengaji kita ni, semoga kita semua diberi kesehatan, sehat walafiat, selamat dunia dan akhirat, dan diberi rezeki yang berkah. Dan kita tak lupa kita selalu berbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita sambung lagi pengajian kita. Sebagai bukti cinta kita kepada Rasulullah adalah kita mengaji ilmu hadis. Hadis ni perucapan Rasulullah. Hadis ni ucapan Rasulullah, tingkah laku Rasulullah, semua terangkum dalam hadis. Nasihat-nasihat Rasulullah semua terangkum dalam hadis. Lepas tu kita amalkan semampu kita. Ketuan-puan, kita sambung lagi pengajian kita tentang hadis. Kita tukar, ya tadi itu tentang iman, sekarang tentang ilmu dan zikir. Ilmu ni kelebihan ilmu, lepas tu tentang zikir-zikir, wirid-wirid. Okey, kita sambung. Bismillahirrahmanirrahim. An Utsman bin Affan radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Rawahu Tirmidzi. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Hadal hadis hasan sahih. Hadis ini hasan sahih, hadis yang sahih lah, hadis yang betul lah istilahnya. Okey, jadi makna dia, maksud dia Sayyidina Utsman bin Affan. Hadis ini hadis hasan sahih, maknanya Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah SAW telah bersabda, orang yang baik di dalam kalangan kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Jadi di antara kalangan semua umat manusia, terutama umat Islam, yang terbaik ini siapa? Kata Rasulullah, atau kama kala Rasul, yaitu orang yang belajar Al-Quran, baik belajar membaca Al-Quran, baik mentadabbur, lepas itu menghayati Al-Quran, lepas itu memperelok bacaan Al-Quran macam kita semua amalkan ini. Itu termasuk orang yang terbaik dibanding yang lainnya. Dan kalau kita sudah belajar Al-Quran tadi, kita ajarkan, kita mengajarkan Al-Quran yang kita sudah belajar tadi. Contoh, ayah ni dah belajar, akak dah belajar, nanti suatu saat ayah ni pun akak pun kahwin punya anak, maka kita ajarkan pada anak-anak kita. Tapi kalau kita tak pandai macam mana Ustaz? Kita antar ke Ustaz, atau kalau tak jemput Ustaz, suruh mengajar. Sepatutnya kewajiban siapa mengajar nih? Mak dan ayah dia, bukan Ustaz kewajibannya mengajarkan anak-anak kita. Sepatutnya mak dan ayah yang kewajiban mengajar Al-Quran ini, mendidik anak-anak kita. Mak dan ayah yang wajib. Tapi kalau mak ayah tak pandai, maaf cakap ya, maka kena ajarkan pada yang pandai. Mungkin antar ke rumah Ustaz atau jemput Ustaz. Semua dah termasuk memenuhi kewajiban ayah. Nanti akak ni kalau dah punya anak, kewajiban ajarkan anak, kewajiban ajarkan Al-Quran sama anak. Kalau tak pandai, misal tak pandai lagi, maka antarkan ke Ustaz atau jemput Ustaz. Paham kan puan? Jadi yang terbaik antara manusia semua adalah yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Okey, wallahu a'lam bishawab, kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey, apa-apa soalan tuan-tuan agak semua yang hadir? Ada. Bolehkah solat sunnah dulu tapi belum solat fardu dan waktu sudah nak habis? Okey, boleh tak kita buat solat sunnah dulu sedangkan kita belum solat apa dia? Wajib. Lepas tu waktu pun nak habis. Contohlah. Okey, contoh saja. Okey, kita buat qobliyah subuh. Jadi qobliyah boleh, solat sunnah yang jangan kita tinggalkan ni qobliyah subuh, atau sunnah fajar. Maknanya sebelum solat subuh kita tinggalkan solat sunnah qobliyah subuh
Sebab apa? Kelebihan dia sholat sunnah 2 rakaat qobliyah subuh sebelum kita sholat subuh ini pahalanya lebih baik dibanding dunia dan isinya. Tak kira kereta mewah, kalah dengan pahala sholat sunnah subuh atau rumah yang mewah atau apa saja harta benda yang banyak sangat, itu kalah pahalanya dengan sholat 2 qobliyah sunnah subuh. Paham? Nah, jangan tinggalkan walaupun kita terlajak bangun. Contoh sepatutnya maaf cakap ni subuh pukul 6, kita bangun pukul 7 pula. Lepas tu walaupun bangun pukul 7 atau pukul 8 walaupun dah terlambat, maka digalakkan sholat sunnah qobliyah subuh. Okey, paham? Okey, jadi lepas tu kita ni nak sholat sunnah qobliyah asar. Contoh kita nak sholat sunnah qobliyah asar. Sedangkan maghrib ini, asar waktunya habis bila? Maghrib. Kalau dah azan maghrib dah tak boleh sholat asar. Kalau sholat pun qadha lah. Okey ya. Boleh paham? Contoh belum sholat asar, lepas tu kita mau buat sholat sunnah boleh tak? Boleh. Tapi kalau masanya cukup untuk sholat fardu. Okey, contoh 10 menit lagi nak azan maghrib, kita tak sholat asar, maka kita sholat, kalau sholat sunnah cukup 5 menit, lepas tu sholat asar 5 menit, lepas tu masuk maghrib, maka boleh. Tapi kalau kita sholat sunnah 2 rakaat sebelum sholat asar, lepas tu masuk maghrib, maka hukumnya haram. Hukumnya apa? Haram. Sebab kita gunakan untuk yang sunnah sampai yang sholat wajib tu tercicir, dia masuk waktu maghrib pula lah. Maka haram sholat sunnah. Tapi kalau cukup masa, paham ni ya? Masih 15 minit lagi sholat sunnah 2 rakaat boleh qobliyah asar. Lepas tu sholat asar pun cukup waktu. Lepas tu 2 menit, lepas tu azan maghrib, hukumnya harus atau boleh. Tapi kalau kita buat sholat sunnah 2 rakaat, lepas tu waktu habis, waktu asar tu habis, kemudian azan, cukup sholat sunnah 2 rakaat saja, maka hukumnya haram. Paham? Paham tak teman-teman agak semua? Paham. Jangan buat kalau tak cukup masa. Tapi kalau cukup, hukumnya harus atau boleh. Okey, paham? Lagi soalan teman-teman agak? Sudah taubat dari dosa besar tapi kemudian buat lagi, apakah diterima taubat kita? Okey. Kita soalan yang kedua ni, kita sudah taubat daripada dosa besar. Tapi lepas tu bila-bila masa 5 hari lagi setelah taubat ni buat lagi maksiat, dosa besar lagi. Maaf cakap contoh lah ya. Contoh aja minuman keras ni dosa besar. Itu minum, contoh lah orang ni minum bir, minum arak. Lepas tu menyesal taubat. Ya Allah, saya menyesal ya Allah, saya taubat, saya janji tak nak minum arak lagi, tak nak berzina lagi. Tapi lepas tu berzina lagi 5 hari lagi. Tapi bila masa dia berzina lagi, atau dia minum minuman keras lagi, atau berjudi lagi, yang dosa besar lah contoh ya. Itu hukumnya macam mana? Oke, jadi hukumnya jadi setiap manusia nih memang selalu buat dosa. Tak ada orang yang tak buat dosa. Kalau kita terlajak buat lagi, taubat lagi. Sebab Allah ni Maha memaafkan. Oke, yang tak boleh macam mana? Kita nih, ya Allah, saya taubat ya Allah, saya tak nak berzina lagi. Tapi tolong ya Allah, kalau saya masih panjang umur, bagi kesempatan saya untuk zina 1 kali lagi ya Allah. Itu maka haram. Oke, paham? Atau bagi kesempatan kalau saya masih hidup, saya 1 kali lagi nak berjudi ya Allah. Kalau menang 100 ringgit, saya tak nak judi lagi, tak nak beli nabototo lagi, maka itu haram. Doanya pun haram, berbuat lagi pun hukumnya haram, otomatis tak terima taubatnya. Tapi memang kita manusia nih kan, walaupun dia taubat dosa besar, suatu saat buat lagi atau taubat lagi. Sebab Allah ni Maha Pengampun, Allah ni maklum dah, Allah dia sedia maklum ke setiap manusia ni mahalul khata' wan nisyan, tempatnya lupa dan tempatnya buat dosa. Tapi sebaik-baik manusia yang buat dosa kena cepat-cepat bertaubat. Paham? Yang tak boleh ni kita macam main-main lah. Ya Allah, saya taubat ya Allah, tapi dalam hati ni
Tapi saya ragu lah, mungkin suatu saat saya zina lagi lah, saya minum bir lagi lah. Itu maka keraguannya, atau kita mohon ya Allah beri kesempatan saya nak judi lagi sekali lagi supaya menang ya Allah, lepas tu saya tak nak buat lagi. Itu namanya bukan taubat, itu main-main macam taubat sambal. Kayak itu tak boleh ya. Pedas makan apa nih sambal, besok makan lagi pedas lagi. Saya tak nak makan lagi, tobat pedas sangat. Seminggu lagi makan lagi sambal lagi, makan chili lagi, itu namanya taubat sambal, main-main saja. Jadi itu tak boleh. Yang boleh memang taubat betul-betul, menyesal tak nak buat, suatu saat Allah uji lagi, kita buat, maaf cakap dosa besar lagi, taubat lagi, pintu taubat awal ni takkan tertutup. Sehingga nafasnya juga ni nak mati, baru tak terima taubat. Paham? Tak terima taubat kalau dah nafas ni. Sebelum macam tu kena cepat-cepat taubat. Kita semualah, termasuk ustaz juga banyak dosa. Jadi tak ada orang yang tak ada dosa. Cukup minta maaf salah silap cakap.